Tupai ke tikus tu? Oh, tupai, tupai. Sekarang tengah on the way greenhouse. Ada kena jumpa orang kejap. Semput. Assalamualaikum, cik. Irfan. Alright. Mission accomplished. And I've got the package. So, kita ada semprit. Kuih raya. Ini ni kuih apa? Dengan sambal. InsyaAllah, moga semakin luas rezeki. Amin. Bang, bantuan engineering yang boleh. Bagaimana buat ni? Terima kasih, bang. Ada satu gram makanan kat UiTM ni. Dia je yang satu-satunya yang jual air madu tau. Dah alang-alang kita tak puasa ni. Might as well kita lunch sana terus lah. Panas. Nak ke gerai tu kena menuju ke blok kuliah. And then, dia punya gerai dekat gerai nombor 4 depan tu. Mak ramai je beratur. Kak, ada beza harga tak kalau nasi separuh? Separuh mana? Separuh... Kita tengok separuh tu macam mana? Kak cuba letak. Guys, I present to you ayam madu. Untuk menarik minat awak untuk belajar bahasa Jepun ni, mana tahu satu hari nanti buat dekat pergi Jepun, boleh? Boleh. Saya sama. Sangat menggalakkan awak pergi Jepun. Siapa yang pernah pergi Jepun? Ada pernah pergi Jepun? Ingat tak sambal yang unboxing tadi? Ini nanti kita makan waktu dinner.